kes penipuan dalam khidmat mentor perniagaan. Senimangnya, ramai di kalangan kita yang gemar melabur untuk mendapatkan ulangan yang banyak. Tetapi, adakah mereka mempunyai pengetahuan yang mencukupi? Adakah mereka fahami segala risiko? Nadia, bukan nama sebenar, berusia 37 tahun. Baru-baru ini memberitahu Bungka bahawa beliau adalah seorang mangsa skim pelaburan saya tertariklah dengan iklan yang dapat di Facebook. Mereka bawa pulangan yang lumayan ya. Eh? Misalnya kalau kita melabur dalam RM5,000, kita akan dapat balik pulangan RM500 daripada apa yang kita laburkan. Kemudian yang satu ialah ia menjadikan satu pekerjaan bagi orang lain. Dengan ciri-ciri skim yang seolah-olah menguntungkan, Nadia menerima pulangan untuk pelaburannya yang pertama. Pelaburan pertama saya melabur dalam 5000 dolar saya dapat balik pulangan saya dengan jumlah wang saya gembira lah, eh sebab itu merupakan satu pelaburan yang saya rasa agak baik lah kemudian uh, selepas itu saya melabur lagi eh dalam 10000 dolar pun dapat balik jadi um, dah, sudah berapa kali eh saya melabur dengan syarikat ni tapi lama-kelamaan saya dapat lihat bahawa pulangan saya ni selalu dilambat-lambatkan Nadia mula sedar tentang bahayanya skim ini dari pelabur-pelabur lain yang menunjukkan ketidakpuasan hati mereka di media sosial tentang masalah pulangan yang serupa. Yang lebih mencurigakan lagi, syarikat ini terus menarik orang ramai untuk melabur dalam skim mereka walaupun sedang dalam kerugian. Saya diketahui syarikat itu mengalami kerugian yang banyak kemudian pekerja-pekerja uh, ni eh, yang tidak bertanggungjawab dan sebagainya jadi oleh itu mereka tidak dapat membayar pulangan serta jumlah wang yang telah saya laburkan itu alasan-alasan yang diberikan lah. Ternyata strategi sebegini selalunya digunakan kepada mangsa-mangsa skim pelaburan agar syarikat tersebut dapat bertahan. Ini adalah polisi skim di mana dia tutup lubang dan lubang saya ambil wang ataupun dia itu ambil wang daripada pelabur A diberikan kepada pelabur B. Kemudian ambil wang daripada pelabur B diberikan kepada pelabur C dan seterusnya. Dan senantiasa dia berhutang. Di social media mereka memberi penampilan supaya orang ramai percaya pada mereka dengan menggunakan ramai pengikut-pengikut mereka dan juga mereka memberitahu bahawa sebenarnya mereka ni semua dah meraih keuntungan daripada mengikuti program ini. Jika orang-orang yang baru ni tak mengikut serta kamu akan juga Bagi mangsa-mangsa penipuan sebegini, mereka perlulah bertindak secara tegas dan cepat. Bantuan pakar undang-undang juga boleh membantu menyelesaikan masalah mereka. Langkah pertama bagi mangsa-mangsa ini adalah untuk membuat laporan polis. Tapi bukan dia hanya seorang Kalau hanya dia seorang yang membuat laporan polis Polis mungkin akan beritahu mereka Bahawa ini di civil claim There's no scheme of cheating Kalau ramai orang Membuat laporan baru There's a scheme Dan pihak pendakwa raya Akan mengheret mereka ke mahkamah Dan mereka boleh dituduh sebagai penipu Ataupun CBT Criminal Breach of Trust jika sabit kesalahannya, mereka boleh dipenjara sehingga tujuh tahun ataupun denda tersebut. Menurut Encik Sadari, mangsa-mangsa juga boleh meminta nasihat di klinik-klinik guaman percuma. Berikut merupakan beberapa tempat di mana sesi-sesi perundingan disediakan. Masalah penipuan dalam khidmat mental perniagaan boleh meningkat sekiranya mangsa-mangsa terus mendiamkan diri. Selepas ini, kita kenali seorang penyedia wanita yang menolak tawaran khidmat Lentok. Apakah sebabnya? Terus bersama saya.